Syabu lebih 100 kilogram dirampas, sindiket penyeludupan dadah tumpas. Tiada penarikan subsidi bantuan kepada kumpulan petani. Assalamualaikum dan salam sejahtera. L5 edisi 11 November 2018 bersama saya Miza Yusni Muhammad. Dan seperti biasa, lintas langsung dari negeri-negeri akan dimulakan dengan laporan dari RTM Selangor bersama Nurul Nora Shikin Abu Syari, diikuti RTM Sabah bersama Dia Sahlan. Dan tidak ketinggalan, kita juga akan berlintas langsung ke RTM Sarawak bersama Abang Muasili Abang Abdul Samad. Jadi setia bersama L5. Dua beranak maut dalam kemalangan melibatkan dua trailer di kilometer 181 Lebuh Raya Pantai Timur LPT di Temerloh. Mangsa yang maut dalam insiden kira-kira 12.15 tengah malam tadi adalah pemandu trailer Muhammad Sharif Abdullah, 35 tahun, dan anaknya Nurul Alia Farisha, 13 tahun. Ketua Polis Daerah DSP Nor Zamri Abdul Rahman memaklumkan ketika kejadian, mangsa bersama tiga anaknya dalam perjalanan daripada Kuala Lumpur ke Kuantan. Sebaik tiba di lokasi kejadian, trailer dipandu mangsa telah melanggar belakang sebuah lagi trailer di lorong sebelah kiri. Akibat kejadian, mangsa yang memandu trailer meninggal dunia di lokasi kejadian dan seorang anak mangsa yang mengalami kecederaan parah meninggal dunia di Hospital Tengku Ampuan Afzan HTAA di Kuantan. Tambahnya, dua lagi anak mangsa iaitu Muhammad Darwish Ashraf, 6 tahun, dan Nur Dalia Irisha, 9 tahun, hanya mengalami kecederaan ringan dan dirawat di hospital yang sama. Sindiket penyeludupan dan pengedaran dadah terbesar di Sabah yang didalangi warga tempatan tumpas. Dalam dua serbuan sekitar Tawau Jumaat lepas, empat individu ditahan dengan rampasan dadah jenis syabu seberat 104.3 kilogram melibatkan nilai pasaran mencecah 5.2 juta ringgit. Dalam sidang media di Tawau, Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Saleh berkongsi kejayaan pihak berkuasa dengan media memaklumkan rampasan berkenaan adalah yang terbesar di negeri di bawah bayu setakat ini. Operasi digerakkan JSJN Bukit Aman bersama pasukan khas taktikal persekitaran narkotik Sting dengan kerjasama Bahagian Siasatan Jenayah Narkotik Sabah. Jadi keseluruhan rampasan dadah ini adalah dianggarkan bernilai lebih kurang 5.2 juta ringgit berdasarkan pada harga semasa di negara kita. Dan selain itu juga kita berjita sedikit wang tunai dari daripada pelbagai mata wang, itu Malaysia dan juga Singapura dolar. Dan ingin dimaklumkan juga bahawa jika dadah ini sampai ke tangan penagih, dengan mengambil kira bahawa seorang penagih menggunakan sebanyak 0.2 gram. Jadi dadah-dadah yang dapat ini boleh digunakan oleh seramai 521,705 orang penagih. Pihak berkuasa juga tidak menolak kemungkinan sindiket berkenaan mempunyai kaitan dengan kes Cilahat Datu dan Sempurna sebelum ini, masing-masing melibatkan rampasan lebih 51 kilogram syabu dan 11 kilogram dadah. Empat suspek yang ditahan berasal dari Johor dan Selangor negatif dadah, bagaimanapun salah seorang daripada mereka mempunyai rekod jenayah lampau. Kesemua mereka direman bagi mendapatkan siasatan lanjut dibuat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya. Sejak mula diperkenalkan pada 2005 di negara ini bagi membantu merawat ketagihan dadah, kira-kira 80% penagih dadah yang menggunakan terapi rawatan metadon kembali pulih. Malah ia juga mampu meningkatkan kualiti hidup golongan tersebut kerana bersifat merawat dan bukan menghukum. Laporannya bersama Saleha Saleh. Dadah bukan lagi boleh dikategorikan sebagai penjenayah, tetapi salah seorang pesakit yang memerlukan bantuan rawatan yang terperinci. Salah satu kaedahnya adalah rawatan terapi gantian iaitu metadon.
Metadon merupakan ubat sintetik yang diberikan kepada penagih dadah heroin dan morfin. Ia berfungsi mengawal ketagihan akibat pengambilan kedua-dua jenis dadah tersebut di samping mengurang dan menghilangkan tindak balasnya dalam badan penagih. Menurut pengarah dan penyelidik reformasi pencegahan dan rawatan penagih dadah, Profesor Dr. Rusdi Rashid, pendekatan merawat ini dilihat lebih berkesan memulihkan penagih berbanding kaedah menghukum dengan menempatkan mereka di penjara. Jadi penagihan ini sebenarnya satu penyakit, satu disease. Akibat daripada pengambilan dadah yang berulang-ulang menyebabkan kerosakan kekal kepada otak itu sendiri. Selain membantu mengurangkan risiko dan penyebaran jangkitan HIV, kesan positif rawatan metadon juga berjaya mengurangkan jenayah di kalangan penagih. Okey, metadon ini adalah sejenis ubat sintetik yang mana telah lebih 70 tahun dicipta. Kegunaannya adalah sangat baik, iaitu mendapat apa ni kita panggil evidence base, terbukti dapat merawat mereka-mereka yang terlibat dalam ketagihan opiat, dadah jenis opiat. Dan rawatan ini biasanya kita beri dalam dua fasa, tapi kalau kita lihat di klinik-klinik kerajaan dan juga pusat fasiliti care di ADK, kebanyakan mereka ini mendapat rawatan yang cukup. Dalam pada masa yang sama, menjimatkan wang berbanding perbelanjaan mengurus dan menyelenggara penjara yang dihuni hampir 70% penagih dadah. Biarpun telah diperkenalkan sekian lama, namun kurangnya maklumat dan kesedaran mengenai program rawatan ini menyebabkan ia tidak dilaksanakan secara menyeluruh. Usaha ini perlu terus diperluas agar matlamat membantu penagih dapat dilakukan dengan lebih berkesan sekaligus menangani masalah penyalahgunaan dadah. Terpedaya dengan promosi syarikat kewangan dalam talian, seorang individu mendakwa kerugian lebih RM47,000 mangsa Lim Hock Chuan, 27 tahun, berdepan episod duka itu akibat membuat permohonan pinjaman kewangan menerusi laman Facebook. Tindakan mangsa memasukkan lebih RM47,000 kepada syarikat kewangan terbabit atas pelbagai surat yang diterima, termasuk surat palsu yang kononnya dikeluarkan Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Bagaimanapun, selepas kesemua proses berkenaan dikemukakan, pembiayaan yang diharapkan tidak diterima sehingga kini. Saya nak bagi dia orang tahu, kalau nak pakai duit, nak pinjam loan apa, pergi cari bank atau apa yang berlesennya. Jangan percaya ke internet, Facebook atau apa. Kerana kami tak kenal dia orang apa-apa. Dia panggil bank in, kami mesti percaya mereka. Dan mangsa mengharapkan semua dokumen yang telah diserahkan kepada syarikat terbabit tidak disalahguna untuk tujuan lain. Sekarang mereka boleh tunjuk, sekarang mereka buat dengan penipu. Boleh tunjuk sampai IC, muka sekali, cakap mereka ialah owner. Lagi boleh tunjuk lagi income tax. Duit di sini, masuk di duit, buka banker cek bagi orang percaya. Bagi kitanya Mr. Lim percaya, ialah dia boleh buka banker cek form dia. Pasal ini banker cek sekarang, semua boleh tahan 3 hari. Justeru itu, orang ramai diharap tidak terpedaya dengan sebarang promosi yang dibuat syarikat kewangan dalam talian dengan peminjam dijanjikan pinjaman mudah. Dalam masa sama, orang ramai juga dinasihat untuk terus menghubungi pihak kewangan yang berkenaan sekiranya berdepan tuduhan tidak berasas seperti di senarai hitam. Berhubung isu edaran risalah agama Kristian di Kepala Batas Pulau Pinang semalam, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawa akan mendapatkan maklumat sebelum memberi ulasan mengenainya. Diperjelaskan kenyataan hanya diberi selepas maklumat terperinci diperoleh. Kerana saya tidak ada maklumat, saya tidak akan buat komen dan saya akan dapatkan maklumat, dan bila saya dah ada laporan lengkap, baru saya akan buat kenyataan baru. Saya tidak ada maklumat.
dan juga sama. Beliau berkata demikian selepas menghadiri program temu rapat bersama petani Tanjung Piandang di Parit Buntar. Semalam polis menerima beberapa laporan berhubung pengedaran risalah agama Kristian yang diletakkan dalam peti surat 30 rumah penduduk di Taman Kuala Bekah Penaga, Kepala Batas. Memetik laporan bernama Ketua Polis Daerah Seberang Perai Utara SPU ACP Nur Zaini Mohd Nur berkata laporan dibuat beberapa penduduk selepas mendapati ada risalah agama Kristian yang bertajuk How to Know God dalam bahasa Inggeris dan bahasa Malayam ditemui dalam peti surat mereka. Pemilihan semula PKR Cabang Jelebu yang berdepan masalah teknikal 20 Oktober lepas diadakan hari ini di Dewan di Suri, Kuala Kelawang. Pengundian semula itu bagaimanapun melibatkan 361 pengundi yang dikategorikan sebagai undi rosak dan ragu pada pengundian sebelum ini. Menurut jurucakap jawatankuasa pemilihan pusat JPP, pusat pengundian dibuka dari pukul 10 pagi hingga 2 petang tadi. Langkah penambahbaikan telah dibuat berdasarkan kelemahan yang dikenal pasti. Dalam pada itu, proses pengundian berjalan lancar dan tiada sebarang kekecohan dilaporkan berlaku. Terdahulu, pengerusi PKR Negeri yang juga Menteri Besar Aminuddin Harun memohon JPP mengubah pusat pengundian ke lokasi lebih strategik bagi membolehkan proses pengundian berjalan lancar. Pengerusi JPP Dato' Rashid Din berkata cabang Jelebu adalah antara 7 cabang yang menghadapi masalah dalam proses pemilihan sebelum ini dan perlu mengadakan pengundian semula. 6 cabang lain masing-masing Kuala Selangor di Selangor, Selain Alu Gajah, Masjid Tanah, Tangga Batu, Kota Melaka dan Jasin di Melaka. Walaupun banyak pihak membuat desakan untuk Ketua Umum PKR, Datuk Si Anwar Ibrahim mencampuri urusan pemilihan parti, beliau menegaskan tiada hak untuk dirinya berbuat demikian. Sambil mengakui mengetahui masalah berbangkit, Datuk Si Anwar menegaskan segala urusan pemilihan dikendalikan jawatankuasa pemilihan parti JPP dan meminta semua calon menerima keputusan dengan baik. Datuk Sri Anwar yang juga ahli Parlimen Port Dickson tidak menolak kemungkinan keputusan penuh pemilihan PKR akan diterima lewat daripada jangkaan disebabkan pelbagai masalah termasuk serangan cyber serta taktik kotor pihak tertentu. Saya tak boleh campur sebab parti telah buat keputusan semua urusan pemilihan dikendali oleh jawatankuasa pemilihan parti. Dan kalau parti berbincang semula apa-apa kelemahan itu baru kita boleh rujuk. Jadi setakat ini saya hanya minta dan menyeru supaya keadaan dapat terkawal, lebih tenang, calon-calon terima keputusan dengan baik. Beliau bercakap demikian ketika ditemui pada majlis perasmian kejohanan Wushu Piala Long Yi 2018 di Kampung Bahasa Kapur, Port Dickson. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani, Datuk Salahuddin Ayub mengesahkan tiada penarikan subsidi bantuan kepada kumpulan nelayan, petani dan penternak. Dengan memberi jaminan, beliau memaklumkan kementerian bakal meneruskan pemberian subsidi walaupun menerima peruntukan belanjawan yang berkurangan pada tahun depan iaitu sebanyak RM4.4 bilion. Diperjelaskan subsidi bersasar dilaksanakan bagi memastikan kumpulan yang benar layak menerima bantuan. Berikutan itu langkah pemutihan dilakukan kepada golongan berkenaan. Subsidi bersasar. Kita akan fokus kepada golongan yang benar-benar dapat dan menepati kriteria mereka sama ada mereka petani, pesawah ataupun nelayan. Sebab itu kita melakukan pemutihan. Pemutihan dapat untuk kita amalkan ketulusan, mengelakkan keterisan. Beliau yang juga ahli Parlimen Pulai berkata demikian pada Majlis Rumah Terbuka di Pavali, Parlimen Pulau di Johor Bahru. Dinyatakan juga setakat ini kementerian telah memutihkan 40,000 daripada 54,000 nelayan seluruh negara. Ini kerana terdapat mereka yang bukan nelayan menerima subsidi bantuan kerajaan.
Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma melancarkan kempen pasar tani bersih dalam meningkatkan tahap kebersihan serta nilai estetika sesebuah pasar tani. Serentak dengan itu juga, pengurusinya Ishak Ismail memaklumkan aplikasi mudah alih pasar tani atau mobile apps Go Pasar Tani telah boleh digunakan sepenuhnya selepas menerima kemaskini terbaru. Jelasnya, aplikasi berkenaan berupaya memberi maklumat secara terus kepada pengguna berkaitan pasar tani di seluruh negara meliputi harga semasa produk, lokasi, waktu operasi serta pelbagai perkara melibatkan pasar tani. Menyatakan demikian selepas majlis pelancaran kempen Pasar Tani Bersih peringkat negeri Pulau Pinang di Pasar Tani Balik Pulau, beliau turut memberitahu menjelang tahun depan 6 lagi tapak pasar tani bakal dibuka di Pulau Mutiara. Angka itu tambahan kepada 16 pasar tani sedia ada di Pulau Pinang. Dan di antara pasar tani yang kita sasarkan adalah di Pasar Tani Masjid Seri Serdang, Pasar Tani Food Trucks Vision Park di Bertam, Pasar Tani Taman Bertam Putra, Pasar Tani Masjid Makbul di Teluk Kumba di bahagian pulau ini, Pasar Tani Flat Taman Sri Mutiara seberang Perai Selatan, dan Pasar Tani Sungai Dua di Batuan. Menerusi pembukaan kesemua 6 pasar tani berkenaan, diyakini dapat memenuhi keperluan rakyat Pulau Mutiara mendapatkan produk-produk keluaran usahawan farma. Urusan perniagaan secara terus dipermudahkan menerusi My Agro Niaga yang diberi penjenamaan semula. Esko Pertanian dan Industri Asas Tani Negeri Sembilan, Bakri Sawir menjelaskan penjenamaan semula itu yang juga dikenali Pasar Tani Kekal Paroi membantu peniaga mengembangkan perusahaan mereka dalam meningkatkan jaringan pasaran. Pusat itu bakal berfungsi untuk platform usahawan tempatan agro makanan memasarkan produk terus kepada pengguna tanpa penglibatan orang tengah. Tani Kekal ya, di Paroi, dan kita menambah jenama itu sebagai My Agro Niaga. Dan dengan tag lainnya, pertanian adalah satu kerjaya. Iaitu kita mahukan pertanian ini menjadi satu kerjaya yang first choice. Konsep jualan terus dari ladang dan kilang itu memberi tawaran harga 5 hingga 20% lebih rendah berbanding harga pasaran semasa. Ini merupakan strategi yang saya rasa dinanti-nantikan oleh rakyat secara keseluruhan. Jadi sebab itu farmer akan memainkan peranan yang penting untuk membawa hasrat ini. Program ini memang sangat bagus sebab satu platform kepada usahawan-usahawan kecil untuk berniaga. Kita tahu kalau kita nak sewa tapak di luar, harganya agak mahal. Bagi saya, pasar tani yang diadakan ini harus kekal sebab memandangkan harganya amat-amat berpatutan. Jadi untuk penduduk sekitar ni eloklah, tambah ramai-ramai memandangkan harga yang baik, barang yang kualiti, dan insyaAllah kalau dikekalkan amat-amat bagus. My Agro Niaga mengumpulkan 57 usahawan tani termasuk pengusaha Medan Selera beroperasi setiap Sabtu dari pukul 7 pagi hingga 3 petang. Kekerapan tempoh operasi pula bakal ditingkatkan bergantung sambutan pengguna. Kerjasama antara Kerajaan Persekutuan dan Kelantan perlu dipertingkatkan demi kecemerlangan dan masa depan rakyat negeri itu. Pemangku Raja Kelantan Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra bertitah kerjasama erat yang telah lama terjalin menjamin kesejahteraan dan kemakmuran rakyat Kelantan dan seluruh Malaysia. Tita baginda tanggungjawab berkenaan dapat dilaksanakan dengan harmoni oleh Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri seperti yang termaktub dalam Perlembagaan Malaysia Kurungan Jadual 9. Ia juga penting agar Kelantan dapat dibangunkan bersama negeri-negeri lain selari dengan arus pembangunan pesat negara ke arah mencapai status negara maju. Selain itu, baginda turut berharap rakyat yang kurang berkemampuan seperti golongan miskin, orang kurang upaya OKU
ibu tunggal dan anak yatim diberi perhatian dan mendapat pembelaan sewajarnya. Dr. Tengku Muhammad Faiz bertitah demikian sempena pemasyuran Hari Keputeraan Sultan Kelantan Sultan Muhammad V ke-49 di Istana Balai Besar Kota Baru. Sementara itu, baginda juga berharap kerajaan negeri dapat mengambil inisiatif berterusan bagi menarik pelabur bagi merancakkan pertumbuhan ekonomi. Namun, setiap pendekatan yang diambil hendaklah menitik beratkan aspek pembangunan mampan bagi menjamin kelestarian alam sekitar. Pada masa sama, harapan Dr. Tengku Muhammad Faiz agar Kerajaan Persekutuan dapat menyegerakan projek menaik taraf lapangan terbang Sultan Ismail Petra LTSIP pengkalan cepat dan mempercepat projek tebatan banjir di Sungai Golok dan projek pembangunan lembangan sungai bersepadu Sungai Kelantan. Universiti Mahmudiyah yang merupakan institut pengajian tinggi di Indonesia bakal membuka cawangan di Hub Pendidikan Paguh di Muar Johor. Menurut Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik, kementerian telah menerima permohonan daripada universiti tersebut selepas menyuarakan hasrat mereka Julai lalu. Pada peringkat awal, universiti tersebut akan membawa pelajar mereka dari Indonesia berikutan negara ini mempunyai kelengkapan serta teknologi yang baik untuk dimanfaatkan pelajar mereka. Bagaimanapun, universiti itu turut akan membuka peluang kepada pelajar tempatan untuk menuntut di institusi itu selaras dengan matlamat Kementerian Pendidikan menjadikan Hub Pendidikan Paguh sebagai Hub Pendidikan Serantau menjelang 2020. Dan kita pun bersetuju untuk membantu mereka, dan hari ini mereka telah hadir bersama dengan kita mengatakan mereka ingin memilih kawasan ini dan mereka akan menumpukan lebih kepada pasca sarjana ataupun post graduate studies. Beliau berkata demikian selepas mengadakan lawatan di Hub Universiti Paguh bersama Menteri Dalam Negeri yang juga merangkap Ahli Parlimen Paguh Tan Sri Muhyiddin Yassin. Lawatan turut disertai Menteri Besar Dato' Osman Sapian. Dalam perkembangan lain, Dr. Mazli turut mengumumkan tiga universiti dari Jepun yang telah bersetuju membuka cawangan di Malaysia. Universiti tersebut ialah Universiti Tsukuba yang akan beroperasi di Cyberjaya, Nippon Designer College di Petaling Jaya dan Asia Pacific University yang berkemungkinan besar akan dibuka di Kedah. Semua institusi pendidikan milik Majlis Amanah Rakyat MARA akan merancangkan lagi adaptasi Revolusi Industrial atau Industrial Revolution 4.0, IR 4.0 dalam semua modul pengajarnya. Inisiatif itu selaras usaha memberi pendedahan kepada graduan mengenai dunia teknologi yang menjadi keperluan penting dalam dunia pekerjaan pada masa akan datang. Ketua Pengarah MARA, Dato' Azhar Abdul Manaf berkata kerajaan sememangnya menyediakan peruntukan yang tinggi untuk menyediakan peluang pekerjaan serta melahirkan sumber tenaga mahir dan mempunyai ilmu IR 4.0. Dan bahawa pelajar-pelajar MARA itu tidak ketinggalan dengan teknologi terkini kerana kita lihat sekarang ini industri-industri yang operasi ataupun yang menjalankan perniagaan atau membuka operasi di Malaysia ni berkendakkan pelajar-pelajar ataupun graduan-graduan potensial pekerja mereka yang mempunyai pengalaman ataupun pengetahuan dalam bidang tersebut. Beliau ditemui selepas mengiringi pengerusi MARA Dr. Hasnita Dato' Hashim menyempurnakan majlis convocation ke-24 German Malaysia Institute GMI di PICC Putrajaya. Seramai 1,400 graduan menerima diploma. Keberkesanan penggunaan pesawat kawalan jauh atau drone oleh Pejabat Kesihatan Melaka Tengah untuk mengawal pembiakan nyamuk Aedes bakal diguna pakai Kementerian Kesihatan di seluruh negara. Cadangan berkenaan menurut Menteri Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berupaya menangani wabak berkenaan dengan lebih berkesan menerusi penggunaan teknologi. Malah beliau yakin kementerian berupaya menyediakan kelengkapan berkenaan melalui peruntukan belanjawan 2019. Tapi saya kira satu investment yang baik dari segi itu cost effectiveness-nya dalam kurang lebih satu unit dengan semua paraphernalia-nya, gadget-nya dalam kurang lebih RM20,000 satu unit sangat menasabah untuk menjadi aset Jabatan Kesihatan Negeri yang boleh kita setelah diberikan sikit penambahan bajet dalam
bajet 2019 ini, saya yakin setiap negeri akan boleh memohon. Bercakap sempena program Gotong Royong Mega 2.0 Perangi Aedes Bilangan 2 2019 di Bukit Katil Melaka, Datuk Seri Dr. Zulkifli mendedahkan 62,974 kes denggi dicatatkan di seluruh negara dengan 108 kematian sepanjang tempoh Januari hingga 3 November lepas. Program turut dihadiri Ketua Menteri Adli Zahari dan Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Roslan Ibrahim. Dalam perkembangan berasingan, Menteri turut memaklumkan laporan akhir telah siap sepenuhnya berhubung isu gangguan seksual terhadap pegawai perubatan Siswaza oleh ketua jabatan sebuah hospital. Jawatankuasa siasatan bebas bagi kes terbabit bakal membentangkan hasil laporan kepada beliau dalam tempoh terdekat sebelum tindakan seterusnya diambil. Sebahagian besar ahli Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu tidak bersetuju dengan ratifikasi Konvensyen Antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum AISAD. Mereka bimbang ratifikasi berkenaan bakal menjejaskan beberapa perkara dalam perlembagaan persekutuan. Bagaimanapun, Presiden Parti Tan Sri Muhyiddin Yassin memaklumkan kerajaan masih mempunyai masa dan tidak terburu-buru membuat keputusan sama ada mahu meratifikasi AISAD atau tidak. Di peringkat kerajaan, bukan itu belum lagi menjadi keputusan yang muktamad. Walaupun dah ada pihak yang memberikan pandangan-pandangan, Pakatan Harapan mempunyai kerajaan yang bersikap terbuka. Mesti ada proses konsultasi dengan berbagai-bagai pihak sebelum dia diputuskan oleh Jemaah Menteri. Yang amat berhormat pada Menteri pun dah memberikan penjelasan tentang pendirian beliau. Beliau yang juga Menteri Dalam Negeri dan Ahli Panglima Paguh berkata demikian selepas melawat Hub Pendidikan Tinggi Paguh di Muar. Jelas beliau, Kerajaan Pakatan Harapan merupakan kerajaan bertanggungjawab atas keputusan yang dibuat, mengambil kira kepentingan semua pihak dan tidak akan melanggar mana-mana perkara penting yang termaktub dalam perlembagaan. Ia bagi menjaga kebajikan, kesejahteraan, keamanan serta hubungan baik antara kaum di negara ini. Bilangan penduduk terjejas banjir di Pahang meningkat kepada 152 orang daripada 40 keluarga yang ditempatkan di dua pusat pemindahan sementara PPS di dua daerah iaitu Raub dan Lipis setakat 2 petang. Pertambahan melibatkan 53 orang daripada 6 keluarga berbanding 125 orang daripada 34 keluarga yang dilaporkan 12 tengah hari tadi. Menurut Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Negeri, Colonel PA Zainal Yusof, setakat pukul 2 petang tadi di daerah Lipis, ramai 31 orang daripada 10 keluarga dipindahkan ke pusat pemindahan Sekolah Kebangsaan Lubuk Kulit Kuala Lipis. Penduduk kampung Lubuk Kulit dipindahkan sebaik sahaja PPS dibuka seawal pukul 8 pagi tadi, ekoran paras air meningkat. Sementara itu, di Raub, PPS SK Ulu Atok menerima penambahan 34 penduduk terjejas banjir, menjadikan jumlah keseluruhan 121 orang daripada 30 keluarga. Tambahnya, walaupun paras air telah menunjukkan penurunan, namun dua jalan telah ditutup iaitu Jalan Kampung Garuk dan Jalan Serampang Ulu Atok. Menurutnya, pihak APM telah memindahkan semua penduduk terjejas dan membuat pemantauan rumah yang terlibat serta melakukan pemantauan paras air di lokasi kejadian. Baiklah, saudara, lintas langsung negeri-negeri mengambil tempat dimulakan dengan Selangor. Jadi kita terus saja bersama Nurul Ashikin Abdul Syari. Silakan Nurul Ashikin. Alright, terima kasih Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kempen Bebas Plastik yang dilaksanakan sejak Januari 2017 memberi petunjuk positif dalam kalangan rakyat Selangor. Inisiatif kerajaan negeri dengan mengenakan cas 20 sen bagi setiap pembelian beg plastik di pasaraya didapati menurun. Kempen berkenaan bagi Esko Alam Sekitar Teknologi Hijau Hal Ehwal Pengguna Sains Teknologi dan Inovasi Negeri HILO Siang berjaya mendidik masyarakat mengenai usaha memelihara alam sekitar dengan pengguna membawa beg kita semula ketika membeli belah. Ini menunjukkan satu penanda yang sangat baik di mana rakyat Selangor telah biasa dan mereka memiliki kerjasama membawa beg kita semula ke pasar raya untuk beli belah.
tidak guna lagi beg plastik. Bagaimanapun, bercakap selepas menyampaikan anugerah kempen bebas plastik 2018 di Shah Alam, beliau memberitahu bermula tahun depan setiap cas 20 sen yang dikenakan ke atas beg plastik di kedai dan pasaraya bakal dikutip pihak berkuasa tempatan PBT. Pelaksanaannya bagi memastikan semua pengusaha menggunakan kutipan berkenaan untuk program tanggungjawab sosial korporat CSR. Majlis Pemandaran Klang MPK menjadi pihak berkuasa tempatan PBT yang pertama di Malaysia memperkenalkan sistem Braille pokok khusus untuk golongan orang kurang upaya OKU penglihatan melalui pusat pembelajaran pokok di Taman Bandar Diraja Klang. Kumpulan sasar boleh mengenali pokok-pokok dengan lebih terperinci menerusi sistem berkenaan. Yang di-Pertua MPK Dato' Muhammad Yassin Bidin mengakui pengenalan sistem berkenaan adalah usaha MPK menyediakan kemudahan pembelajaran di luar kelas dengan menggunakan plat khas. Kumpulan sasar memperoleh maklumat asas pokok seperti nama saintifik, tempatan, ketinggian, ukur lilit dan keluarga pokok. Kita mula meletakkan tanda Braille kepada pokok-pokok di Taman Bandar Diraja ini, yang mana sebelum ini kita telah pun ada QR code kepada pokok tersebut, yang itu khas untuk kita yang ada apps dan juga yang boleh melihat. Tetapi bagi golongan yang kurang upaya, khususnya yang tiada daya penglihatan, jadi pada hari ini kita letakkan QR code juga tetapi dalam bentuk Braille. Jadi tujuannya supaya mereka juga, orang-orang yang tidak ada daya penglihatan juga boleh membaca dan juga mengenali pokok-pokok yang ada di kawasan Taman Bandar Diraja ini. Bercakap selepas merasmikan sistem ini di Taman Bandar Diraja Klang, beliau turut memaklumkan sepanjang tempoh 3 bulan, pihaknya akan melakukan kerja-kerja meletakkan tanda Braille di taman ini yang secara keseluruhannya mempunyai 684 pokok dari 54 spesies berlainan. Pastinya pengenalan sistem ini bagi guru dan pelajar OKU penglihatan Sekolah Kebangsaan Klang berpandangan secara tidak langsung menyaksikan kemudahan untuk golongan seperti mereka terus diperkasa. Diharapkan usaha ini dapat memberi manfaatlah kepada komuniti bermasalah penglihatan dan juga murid-murid lah, kerana hari ini kami datang ramai dengan murid-murid ya. Dan sangat berterima kasih kepada pihak-pihak yang berkenaan yang berusaha untuk membuat program sebegini. Diharapkan ia memberi jangka masa benefit jangka masa panjangnya. Seronok. Tadi baca pokok apa tadi? Longan berlian. Oh, pokok longan. Ini pertama kali ke adik dapat peluang macam ni ataupun sebelum dah selalu dekat pokok? Pertama kali. Adik rasa dengan ada sistem ni macam mana? Membantu. Sistem ini juga membolehkan OKU penglihatan merasai pokok secara fizikal dan dapat menggunakan deria bau bagi pokok beraroma. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya mengiktiraf Festival Petaling Jaya PJ Fair 2018 sebagai program pertukaran kebudayaan antarabangsa. Program anjuran Majlis Merai Petaling Jaya itu menjadi pentas pertukaran kebudayaan dengan persembahan daripada 8 negara masing-masing: Malaysia, Indonesia, Thailand, Filipina, Jepun, Korea Selatan, Iran dan Finland. Berlangsung di Dataran Petaling Jaya, CJ pengiktirafan disampaikan Ketua Setiausaha Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, Datuk Rashidi Hasbullah, kepada Datuk Bandar Petaling Jaya, Datuk Muhammad Azizi Muhammad Zain malam tadi. Festival yang berlangsung sejak Ahad lepas hingga hari ini berjaya mempromosi Petaling Jaya sebagai kota seni serta destinasi pelancongan antarabangsa menerusi kepelbagaian dan keharmonian budaya komuniti juga persekitaran perbandaran mampan. Persembahan kebudayaan 8 negara melalui acara kemuncak, seterusnya konsert evolusi PJ Selangor FM menampilkan artis tempatan. Majlis perasmian sebelum itu disempurnakan Esko Kebudayaan dan Pelancongan Peradaban Melayu dan Warisan Dato' Abdul Rashid Asari.
Laporan itu menutup perkembangan dari Selangor. Kembali bersama dengan Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baik, terima kasih Nurul dari Selangor. Dan seperti biasa, kita berlintas langsung ke negeri di bawah bayu bersama Anisia Dalos di RTM Kota Kinabalu. Silakan. Baik, terima kasih Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sektor pendidikan menjadi tumpuan utama pentadbiran kerajaan negeri baharu bagi melahirkan lebih ramai modal insan berkebolehan yang berupaya memacu pertumbuhan negeri dan negara. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdul berkata penumpuan terhadap sektor tersebut jelas melalui pewujudan Kementerian Pelajaran dan Inovasi Negeri meskipun berdepan dengan kekangan kewangan. Walaupun pada peringkat awal tidak banyak kewangan yang mampu kita belanjakan, tapi kita yakin di masa mendatang kita akan berusaha sedaya yang boleh untuk memastikan supaya sektor pendidikan ini akan dapat kita dolatkan. Yang penting di peringkat awal ini kita menggunakan beberapa konstrukturan dan melahirkan satu sistem yang cukup baik. Beliau bercakap kepada media dalam Majlis Amanat Ketua Menteri bersama warga pendidikan di Dewan Masyarakat Sempurna. Komitmen sama turut dilihat dalam Belanjawan 2019 oleh Kerajaan Pusat dengan peruntukan besar sektor pendidikan mencecah RM60 bilion, malah membabitkan penstrukturan sistem dengan tumpuan terhadap pembelajaran matematik dan sains. Ia sejajar dengan usaha meletakkan Malaysia sebagai sebuah negara berasaskan perindustrian dan mampu bersaing dengan negara maju lain. Dalam perkembangan lain, Sabah meminta syarikat penerbangan Maswings untuk mengkaji semula keputusan menghentikan penerbangan bagi beberapa laluan di negeri ini bermula 1 Januari depan. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdul berkata pengangkutan udara memain peranan penting di negeri ini dan pembatalan berkenaan pastinya menjejaskan sektor pelancongan. Saya minta supaya perkara ini dikaji semula dan seperti yang saya nyatakan, kerana sektor pelancongan ini cukup penting kepada kita, ya, untuk mereka nak datang ke beberapa tempatnya, iaitu sama ada Ranau, sama ada di Kota Belud, sama ada di Semporna, di Danum Valley, yang ada dia akan menelan masa kalau mereka menggunakan darat. Beliau yang bercakap di Semporna mengulas keputusan Maswings menghentikan operasi 6 laluan di Sabah dan Sarawak, antaranya Kota Kinabalu Sandakan, Kota Kinabalu Tawau dan Kota Kinabalu Miri. Katanya kerajaan negeri sentiasa mencari pendekatan terbaik meningkatkan sistem penerbangan di negeri ini, termasuk mengadakan perbincangan dengan syarikat penerbangan Air Asia demi kelangsungan sektor pelancongan yang merupakan tunjang ketiga hasil negeri. Perkara ini juga perlu dilihat secara serius oleh kerajaan pusat agar sistem pengangkutan lebih efisien dan mudah diakses semua masyarakat, termasuk para pelancong. Penularan fahaman yang bertentangan dengan ajaran Islam sebenar perlu ditangani dengan baik kerana dibimbangi mendatangkan perbalahan sesama umat. Jika dibiarkan, ia akan menjejaskan perpaduan rakyat sekaligus meruntuhkan pentadbiran negara. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafie Haji Abdul berkata umat Islam perlu mengambil iktibar tragedi yang menimpa negara luar akibat pertelingkahan dan perpecahan rakyat. Kita tidak mahu ianya menular sehingga apa yang berlaku di tanah Arab di mana banyak perbelahan, banyak pergaduhan, banyak pertelingkahan oleh kena ajaran-ajaran yang berbagai cara dan kaedah dan pendekatan. Subungan itu, pihak yang bertanggungjawab berkaitan agama Islam perlu menjalankan usaha bagi mengelak situasi seperti pergolakan yang berlaku di negara Islam di Timur Tengah. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Perhimpunan Sambutan Ma'al Hijrah tahun 1440 Hijrah 2018 peringkat daerah di Dewan Masyarakat Sempurna. Dalam majlis ini, Datuk Syafie yang juga ahli Parlimen Sempurna turut menyampaikan sumbangan kepada 90 penerima dari kalangan ibu tunggal, warga emas, pelajar miskin dan anak yatim. Nor Anissa Rahman atau lebih mesra dikenali sebagai Anis dinobatkan juara pertandingan akhir juara impian Tawau FM musim kedua yang berlangsung di perkarangan Majlis Perbandaran Tawau MPT. Peserta berumur 25 tahun berasal dari Tawau ini membawa pulang wang tunai RM1,500, trofi, tiket penerbangan dan produk kecantikan.
Anis yang menewaskan 5 peserta lain turut memenangi anugerah vokal terbaik. Hasil semangat keluarga, kawan-kawan dengan kru-kru semua yang bagi support kan. Tak sangka lah boleh dapat debat pertama kan ni malam sebab saingan orang bilang sengit bah. Macam semua pun hebat. Lagipun perasaan gembira lah. Siapa tak gembira kan? Menang. Orang bilang rezeki Tuhan sudah bagi. Tempat kedua dan ketiga masing-masing dimenangi Verilyn Julian dari Sandakan yang membawa pulang RM1,000 dan Muhammad Jazlan Jusat dari Tawau dengan RM700. Anugerah persembahan terbaik menjadi milik Nur Farah Wafah Muhyiddin. Hadiah disampaikan Pembantu Menteri Kewangan Saripudin Hatta. Banyak anak-anak muda kita yang berpotensi, yang boleh kita gilap bakat mereka dalam bidang nyanyian. Apa yang telah dilakukan oleh Tawa FM ini adalah mencungkil bakat mereka dan alhamdulillah mudah-mudahan akan peringkat lebih tinggi lagi nanti insyaAllah. Turut hadir pengarah penyiaran Sabah Malinazia Datu Muhammad Julaspi dan pengurus Tawa FM Nur Aisyah Siddiq. Baik, sekian berita dari Sabah untuk Nasional 5 petang ini. Kembali bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan Miza. Baik, terima kasih Dia Sahlan. Langsung dari RTM Sabah. Dan menutup lintas langsung hari ini, kita ke RTM Sarawak bersama Abang Muasili, Abang Abu Samad di Kuching. Silakan. Terima kasih Miza. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sarawak akan membangunkan program prasekolahnya sendiri dalam usaha menyediakan asas pembelajaran berkualiti kepada kanak-kanak. Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Oping berkata kebanyakan negara ketika ini menekankan kepada persediaan awal kanak-kanak sebelum memasuki alam persekolahan. Ketua Menteri berkata ia merangkumi pelbagai aspek termasuk dari sudut pengajaran mata pelajaran penting seperti matematik, sains dan juga bahasa Inggeris. Malangnya jelas beliau, program seumpama itu kebanyakannya disediakan oleh prasekolah dikendalikan oleh pihak swasta yang umum mengetahui yurannya amat tinggi. Sehubungan itu, inisiatif kerajaan negeri membangun prasekolah sendiri akan membolehkan anak-anak di bandar dan juga di luar bandar menikmati mutu pembelajaran yang berkualiti setara yang ditawarkan di sekolah swasta. Menurut Datuk Petinggi Abang Johari, dengan adanya perolehan tambahan hasil daripada cukai 5% terhadap produk petroleum iaitu sebanyak RM3.58 bilion akan membolehkan Sarawak merancang pembangunan yang holistik termasuk sektor pendidikan. Beliau berkata demikian di Majlis Silaturahim bekas penuntut SMK Tunku Abdul Rahman All Star di Pusat Convention Penview PCC Demak Laut Kuching. Kerajaan Persekutuan dan Negeri sentiasa komited dalam usaha membenteras penyakit demam denggi untuk memastikan kesihatan dan kesejahteraan rakyat terjamin. Setiausaha Persekutuan Sarawak, Datuk Mansur Man berkata program kesedaran perangi nyamuk Aedes patut diteruskan dari semasa ke semasa agar masyarakat sentiasa mementingkan kebersihan persekitaran. Jadi dengan adanya penglibatan semua termasuk media, boleh membantu untuk kita sama-sama menyedarkan masyarakat tentang perlunya kita membuat pencegahan, iaitu mengelakkan daripada berlaku pembiakan. Kalau kita mengambil tindakan ini, dia akan drop secara drastik demam denggi ini. Itu je punca dia yang kita perlu maklumkan kepada masyarakat dengan kerjasama pihak media. Jelas beliau, walaupun Sarawak tahun ini mencatatkan penurunan jumlah kes demam denggi iaitu sebanyak 586 kes dengan satu kematian dalam tempoh 1 Januari hingga 3 November berbanding 857 kes dengan 4 kematian dalam tempoh yang sama tahun lepas, tidak bermaksud masyarakat boleh leka tentang kebersihan kawasan persekitaran. Beliau memberitahu demikian pada program Gotong Royong Mega 2.0 Perangi Aedes peringkat negeri di Farley Commercial Center Sibu. Sementara itu, Pengarah Kesihatan Negeri Sarawak, Dr. Jamilah Hashim menegaskan masyarakat tidak harus memandang remeh bahaya penyakit bawaan nyamuk Aedes. Seluruh negeri Sarawak, kita telah memeriksa lebih kurang 42,000 premises. Rumah, construction site, kedai dan kawasan sebagainya. 41,887 premises yang kita telah periksa. Dan kita dapati 1,555 ada pembiakan Aedes. Seramai 340 peserta menyertai
program gotong royong mega itu yang disertai pelbagai agensi dan badan bukan kerajaan NGO sekitar Sibu. Sementara itu di Bintulu, lebih 300 orang menyertai gotong royong mega perangi edisi Siri 2 peringkat bahagian Bintulu yang diadakan di Kampung Baru Bintulu. Menurut Pegawai Kesihatan Bahagian Bintulu, Dr. Norliza Jusuf, penglibatan pelbagai pihak menunjukkan kesedaran tinggi dalam kalangan masyarakat berkaitan aspek kebersihan ke arah pencegahan pembiakan nyamuk Aedes. Ujarnya, berbanding 2017, Bahagian Bintulu telah mencatatkan penurunan kes demam denggi sebanyak 79%. Bahagian Bintulu menunjukkan penurunan dari segi bilangan kes denggi berbanding dengan tahun lepas. Okay. Jadi ini bukan saja kita lihat di kawasan bandar ini, tapi juga di seluruh bahagian Bintulu lah, termasuk keseluruhan negeri Sarawak. Beliau ditemui pemberita RTM selepas aktiviti gotong royong tersebut di Kampung Baru Bintulu yang disertai masyarakat setempat, pelbagai agensi kerajaan dan badan bukan kerajaan NGO. Setiap minggu kita ada program-program dari rumah ke rumah untuk mengesan jentik yang tadi. Di samping kita mendidik ataupun menyampaikan risalah-risalah tentang pembiakan nyamuk Aedes yang tadi. Skuad Kombi Kampung Baru merupakan yang ke-10 ditubuhkan di bahagian Bintulu bagi membantu pejabat kesihatan Bintulu khususnya dalam aktiviti kesedaran dan pencegahan nyamuk Aedes serta demam denggi. Susulan kebakaran yang memusnahkan keseluruhan blok pentadbiran Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Medamit Limbang Jumaat lalu, Menteri Muda Pertanian Dr. Abdul Rahman Ismail berkata wujud keperluan untuk membina semula bangunan yang musnah itu dan berharap Kementerian Pendidikan melihat keperluan yang mendesak ini bagi melancarkan semula urusan pentadbiran sekolah tersebut. Dan kita mahu pihak Kementerian dapat memberi perhatian yang serius, memberi keutamaan untuk membina baru blok pentadbiran SMK Medamit ini. Antara sekolah, hanya 4 buah sekolah menengah di Limbang, dan SMK Medamit ini adalah sekolah untuk pelajar-pelajar di luar bandar. Ditemui pemberita ketika mengadakan lawatan ke SMK Medamit Limbang, beliau mendedahkan kerugian yang dialami akibat kebakaran itu dianggarkan berjumlah RM500,000 yang memusnahkan keseluruhan peralatan asas seperti komputer, perabot dan dokumen-dokumen penting. Dr. Abdul Rahman berkata pihak sekolah amat memerlukan dana antara RM20,000 sehingga RM30,000 untuk memulakan semula operasi pentadbiran dan untuk membeli keperluan peralatan seperti komputer, fail, alat tulis dan keperluan lain. Ujarnya lagi, buat masa ini guru-guru sekolah itu terpaksa menumpang di blok bangunan lain seperti makmal komputer. Bangunan pentadbiran 2 tingkat di SMK Medamit Limbang ranap dalam satu kebakaran yang berlaku tengah malam Jumaat lalu, dilaporkan berpunca daripada lita pintas namun tidak melibatkan sebarang kemalangan jiwa. Projek naik taraf Jalan Kampung Kuala Niah di Niah Miri sedang dilaksanakan secara berperingkat bagi memberi kemudahan infrastruktur yang lebih baik kepada penduduk di kawasan tersebut. Menteri Muda Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Rosie Yunus berkata, projek naik taraf jalan itu perlu diteruskan kerana jalan di laluan itu kerap dinaiki air terutama ketika hujan lebat. Ini dah sampai hujung tahun. Ya, sebab kita lihat keperluan yang mendesak di kawasan yang kerap banjir. Seperti yang saya katakan tadi, orang lain banjir tenggelam rumah, mereka rumah tak tenggelam, tapi yang tenggelam jalan dan terputus hubungan. Mereka terputus hubungan. Ditemui pemberita semasa meninjau projek naik taraf Jalan Kuala Niah di Niah Miri, Rosie berkata projek itu kini memasuki fasa kedua. Selain masalah jalan raya, kawasan tersebut juga menghadapi masalah bekalan air bersih. Beliau berharap masalah itu dapat diselesaikan, khasnya menerusi peruntukan RM47 juta yang diumumkan Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg bagi projek bekalan air bersih termasuk naik taraf loji air suai. Katanya projek berkenaan bakal memanfaatkan lebih 5,000 penduduk daripada 7 buah kampung di kawasan Dewan Undangan Negeri Bekenu. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kita kembali ke Angkasa Puri bersama Miza. Silakan. Baik, terima kasih Abang Muasili.
Dikala kita hidup selesa di rumah yang dilengkapi katil dan bantal, masih ada golongan yang tidur berbumbungkan langit dan melantaikan tanah. Merekalah golongan gelandangan. Bagaimanapun, gelandangan di ibu negara bertuah kerana masih ada pertubuhan bukan kerajaan NGO yang sudi menghulurkan makanan dan pakaian saban malam. Laporannya Syamira Sufri yang mengikuti program Feed the Homeless Soka Care edisi kedua di ibu negara malam tadi. Berhasrat menyantuni golongan gelandangan, Pusat Latihan dan Konsultasi Tazkiyatun Naf dengan kerjasama Sekretariat Sosiologi dan Antropologi UIAM dan Surau Nurul Iman Taman Puncak Jalil menganjurkan program Feed the Homeless. Sebanyak 200 pek makanan dan 15 beg plastik berisi pakaian diedar kepada golongan gelandangan sekitar ibu negara. Kami dibaikan kepada tiga kumpulan, iaitu kumpulan pertama akan memberi pakaian dan juga makanan kepada golongan gelandangan di sekitar Kota Raya dan Menara Maybank. Manakala saya berada di kumpulan kedua memberi makanan dan pakaian kepada golongan gelandangan di Masjid Negara, di Masjid Jamek, di sekitar Segi College dan juga di Kuala Lumpur Railway Station. Manakala kumpulan ketiga akan berjumpa gelandangan di sekitar Jalan Tunku Abdul Rahman dan juga Chow Kit. 65 peserta terlibat dalam program yang dijadikan program bulanan oleh Pusat Latihan dan Konsultasi Tazkiyatun Naf. Jelas pengasasnya Harun Muhammad Shah, selain menyantuni gelandangan, program seumpama ini juga dianjur bagi memberi kesedaran dan pendedahan kepada orang ramai mengenai jerih perih golongan kurang bernasib baik. Kita buat bantuan ni kadang-kadang kita tak tahulah keadaan dia orang ni macam mana. Kadang-kadang kesusahan dia orang ni kita tak boleh nak jangka kan. Kadang-kadang mungkin dia orang ni susah, tapi memang rezeki tu orang kata dia masing-masing kan, Tuhan tetapkan. Jadi kita gunalah secara baik kita gunakan sebaik mungkin untuk bantu mereka lah. Cuma kita orang ni bersangka baik je, selalu berfikiran positif. Kita juga ingin menyelami perasaan golongan gelandangan ini apabila ada pihak yang sudi memberi pakaian dan juga makanan kepada mereka, dan juga ingin tahu apakah kisah di sebalik menjadi gelandangan ini. Dan kita bersama dengan seorang wanita ini. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, nama apa? Arbaatun Adila Miti Mustafa. Boleh ceritakan mungkin perasaan apabila ada pihak yang sudi memberi makanan dan juga pakaian? Okey, saya jadi gelandangan dah 7 tahun. Suami saya tengah tunggu putusan kerja. Saya dengan suami saya tengah tunggu orang panggilan untuk kerja. Lepas tu saya buat sementara ni duduk jadi gelandangan ni, saya nak tunggu panggilan untuk sewa bilik. Saya Batuman bayar untuk bilik bulanan. Program macam ni bagus lah. Sebab bagi kadang-kadang setengah orang, mungkin bagi masyarakat kat luar tu, dia tak apa-apa nak faham sebenarnya mata apa yang kita lalui. Jadi bila ada daripada NGO ataupun daripada sosial sendiri yang datang, jadi benda ni dapat diterangkan kepada masyarakat kat luar tu. Setiap malam, lebih satu NGO terlibat dalam menyantuni golongan gelandangan ini dengan menghulurkan makanan, pakaian dan keperluan asas demi memberi keselesaan kepada mereka. Kejayaan menjelang Piala Malaysia 27 Oktober lepas menyaksikan pemain serta pegawai The Boss Gaurus Bakal menerima insentif RM10,000 serta satu lot tapak rumah. Menteri Besar Perak Datuk Sri Ahmad Faizal Azumu ketika mengumumkan ganjaran itu menyatakan ia sumbangan kerajaan negeri, tidak termasuk insentif Persatuan Bola Sepak Perak PAFA. Insentif diberikan bagi menghargai mereka yang telah berjaya membawa pulang piala berkenaan ke negeri ini selepas 18 tahun dan akan disampaikan dalam tempoh terdekat. Beliau berkata demikian selepas menyertai larian keputeraan Sultan Perak di dataran Pavilion Kuala Kangsar.
Sebelum ini, pemain dan pegawai pasukan TBG turut dianugerahkan pingat oleh Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah. Selain itu, Datuk Seri Ahmad Faizal berkata kerajaan negeri turut akan mempertimbang untuk memberikan insentif kepada pasukan hoki Perak yang berjaya memenangi Piala Razak baru-baru ini. OCBC Cycle KL 2018, pelumba profesional negara Eng Yong Lee mengungguli beberapa acara dipertandingkan yang disertai kira-kira 2,000 peserta meliputi jarak kayuhan sejauh 42 km. Bermula dan berakhir di Dataran Merdeka, semua peserta dilepaskan kira-kira pukul 6.30 pagi oleh pengarah kebudayaan seni, pelancongan dan sukan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, Khairul Anwar Muhammad Juri. Turut hadir pengerusi jawatankuasa pelaksanaan OCBC Cycle KL 2018, Datuk Naim Muhammad. Peserta melalui beberapa jalan antaranya Jalan Raja Laut, Jalan Sultan Ismail, Jalan Konle, Jalan Piramli, Jalan Putra, Jalan Sultan Salahuddin, Jalan Sultan Hishamuddin dan Jalan Kinabalu. Eng Yong Lee yang pernah menyarung jersey RTS Santik Racing Team mengungguli acara basikal Lebuh Raya dengan catatan masa 1 jam 2 minit 42 saat. Manakala bagi kategori flat bike pelumba dari pasukan Plomo Dr. Dago, Azizul Lazri Syari mendalui dengan catatan masa 1 jam 9 minit 55 saat berkelebihan 2 minit 19 saat di belakang pelumba Benny Syafri. Seorang lagi pelumba pasukan Plomo Dr. Dago Muhammad Zukri Tahir mengungguli acara basikal gunung dengan catatan masa 1 jam 6 minit 44 saat. Cuaca hujan petang ini di Ibu Negara dan mungkin juga tempat lain. Jadi untuk mengetahui bagaimana tinjauan cuaca untuk esok, kita bersama Nur Farhah Abdul Halim dari Jabatan Meteorologi. Silakan. Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Sapuri. Assalamualaikum, selamat petang dan salam hormat kepada semua penonton. Masih lagi bersama saya bersiaran secara langsung dari Jabatan Meteorologi Malaysia untuk perkembangan cuaca pada petang ini. Dan kita lihat kepada paparan carta angin semasa yang mana rantau negara kita masih lagi menerima tiupan angin dari timur laut menuju ke semenanjung Malaysia dan juga Sabah dan Sarawak dengan kelajuan yang agak sederhana kuat sekitar 20 ke 30 km sejam. Sehubungan dengan itu, Jabatan Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut bergelora buat ketika ini kerana keadaan laut di rantau negara kita adalah baik. Seterusnya kita beralih ke paparan imej satelit semasa yang mana dapat diperhatikan kelompok awan aktif yang dicerap lebih tebal di sekitar kawasan perairan Tioman dan juga Samui yang juga melibatkan perairan negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga Johor Timur yang mana ini mengakibatkan kelembapan yang tinggi dan menyebabkan ribut petir di kawasan terbabit. Dan ini dapat diperhatikan dengan lebih terperinci melalui paparan imej gambar radar semasa yang mana ribut petir yang sedang berlaku di negeri Kelantan dan Terengganu ini dijangkakan akan berterusan sehingga ke lewat malam nanti. Begitu juga di sekitar pedalaman negeri Pahang dan juga di hampir keseluruhan negeri Johor. Manakala untuk negeri Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya, Negeri Sembilan dan juga Melaka, keadaan cuaca yang hujan lebat ini dijangkakan akan berterusan sehingga ke awal malam nanti. Seterusnya kita beralih ke negeri Sabah dan Sarawak yang mana hujan di satu dua bahagian melibatkan pantai barat negeri Sabah ini dijangkakan berterusan sehingga ke awal malam nanti. Dan juga di negeri Sarawak, hujan lebat yang berterusan di sekitar pedalaman negeri Sarawak dan juga di bahagian barat negeri Sarawak ini diramalkan akan mula berlaku menjelang awal malam nanti dan dijangkakan akan mula reda sehingga ke lewat malam nanti. Sekian saja info cuaca untuk kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia sepanjang malam nanti. Saya Farah Halim. Assalamualaikum. Kita kembali ke Angkasa Puri. Saya Mizaj Muhammad. Assalamualaikum dan salam hormat.